acá, más. Más y más. Grupo 2. Más y. Más y. Lanjut. Tiga-tiga lanjut. Más y. Tiga-tiga. Más y. Tiga ya, bukan aku. Más y lanjut. Tiga-tiga. Apa, ngira gue? Em. Tiga-tiga, Mas. Hati-hati. Em. Balik, balik. Tiga-tiga. Mati. Tiga-tiga, ayo. Mati. Tiga-tiga. Mati. Tiga-tiga. Mati. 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 Tiga-tiga. Tiga-tiga, hati-hati. Dim. Tiga-tiga. Lanjut, mati. Tiga-tiga. Dim. Tiga-tiga. Tiga-tiga. Dim. Tiga-tiga, kalah lagi. Tiga-tiga, kalah lagi. Dim. Hey.
33. Salah lagi 33. Tiga.